Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana menonton video-video di dalam channel ini. Kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tetapi bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sebentar lagi kita akan mulakan berita pada hari ini. Stay tune, habiskan video ini untuk mendapatkan berita lengkap. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini daripada malaysiakini.com bertajuk TMJ. Mahathir tak jujur dalam isu status ROM ICRD. Berita penuh, bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad didakwa tidak jujur dalam isu status ROM dan Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum ICERD. Demikian kata daripada Tunku Mahkota Johor TMJ, Tunku Ismail Sultan Ibrahim. Tunku Ismail berkata hal itu menjadi sebab baginda menentang statut ROM dan ICERD yang ingin disertai oleh Kerajaan Pakatan Harapan PH, pimpinan Mahathir pada ketika itu. Katanya, saya dididik dari kecil lagi untuk sentiasa menghormati semua agama dan juga rakyat yang berbilang kaum. Saya dan keluarga saya juga telah banyak memberi sumbangan kepada rakyat berbagai kaum dan agama, serta akan terus membantu kebajikan semua kaum. Tetapi saya juga adalah seorang bangsa Melayu dan tidak lupa akan tugas saya untuk mempertahankan agama Islam. Itulah sebab saya menentang statut ROM dan ICERD, kata baginda. Tambah baginda lagi, berkenaan isu statut ROM dan ICERD ini, Tun Mahathir bukan saja tidak jujur kepada Majlis Raja-Raja, tetapi Tun juga tidak jujur sepenuhnya kepada rakyat Malaysia. Tambahnya lagi, perkara yang dibuat secara tergesa-gesa pada ketika itu akan menggugat kesejahteraan rakyat dan menjejaskan hak keistimewaan orang Melayu, tulis baginda dalam satu hantaran di Facebooknya. Tunku Ismail berkata, baginda amat berbesar hati kepada Mahathir kerana turut mengatakan mengenainya dalam buku terkini yang ditulis oleh ahli parlimen Langkawi itu berjudul Capturing Hope. Bagaimanapun, kata TMJ, dengan menyerang institusi diraja, Mahathir tidak akan dapat menyelesaikan masalah-masalah negara yang telah dicipta sendiri olehnya, termasuk isu perpecahan dan asimilasi kaum. Cadangan kerajaan untuk meratifikasikan ICERD menerima kecaman dan tekanan hebat daripada UMNO, PAS dan orang Melayu. Ia membawa kepada satu perhimpunan secara besar-besaran di Dataran Merdeka Kuala Lumpur bagi membantah ratifikasi ICERD. Isu Statut ROM dan ICERD adalah satu daripada dua perjanjian yang menyebabkan PH dikritik. Dalam pada itu, TMJ berkata, satu lagi pengkhianatan kepada rakyat Malaysia adalah apabila janji-janji yang dibuat kepada rakyat tidak ditunaikan. Apa-apapun, saya berdoa semoga Tun panjang umur, sentiasa menghormati semua kaum di Malaysia dan berpegang teguh kepada perlembagaan negara, tambahnya. Tambah baginda lagi, I will see you soon, Tun. Saya jumpa anda nanti, Tun, katanya lagi. Pada 23 November 2018, Kerajaan PH mengambil keputusan untuk tidak meratifikasikan ICERD selepas beberapa minggu berlakunya demonstrasi. ICERD yang diusahakan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB pada tahun 1965 bertujuan untuk menangani masalah perkauman, khususnya pemerintahan apartheid di Afrika Selatan ketika itu. Pun begitu, ramai di Malaysia melihat Konvensyen Anti-Apartheid itu sebagai satu ancaman terhadap kedudukan istimewa orang Melayu perkara 153 dan Islam, walaupun pengecualian boleh dibuat untuk mengekalkan perkara 153. Secara keseluruhan, sehingga November lalu, sebanyak 179 negara di seluruh dunia meratifikasikan ICERD berbanding 18 buah yang belum. Semua negara Islam telah meratifikasikan ICERD kecuali Malaysia dan Brunei. Dalam perkembangan berkaitan, pada 6 April 2019, Kabinet PH memutuskan Malaysia menarik diri daripada perjanjian Statut ROM yang diambil bersempena persidangan diplomatik di Itali pada tahun 1998. Statut ROM pula adalah satu treaty perjanjian antara rasmi antara negara-negara dalam mengiktiraf Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC sebagai pelengkap kepada undang-undang sedia ada negara pihak state party untuk mendakwa individu yang melakukan jenayah antarabangsa. Sehingga 4 Mac 2019, sebanyak 124 negara telah menjadi negara pihak kepada status ROM. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Kita jumpa lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.